Bismillahirrahmanirrahim dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Alia binti Mat Muhayyadin, bernama matrik A164845. Pada hari ini saya akan membentangkan tentang tugasan individu bagi subjek SKPX 3103 Teori Perkembangan Kerjaya, iaitu laporan alumni. Alumni yang dipilih adalah seorang tenaga pengajar di Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan. Menurut Tau'abat, kerjaya didefinisikan sebagai satu rangkaian yang melibatkan diri seseorang individu. Sesetengah individu itu akan kekal dalam satu pekerjaan, manakala individu yang lain akan bertukar-tukar pekerjaan sehingga mendapat pekerjaan yang memberi kepuasan dalam hidupnya. Manakala menurut Hall 1976 berpendapat bahawa kerjaya adalah kerja yang berterusan atau berkesinambungan dengan pengalaman dan sikap seseorang individu dalam kehidupannya. Kerjaya juga adalah kerja atau aktiviti yang memenuhi keperluan psikologikal, ekonomikal dan sosiologikal individu, dan ini direalisasikan dengan bekerja sehingga berjaya. Latar belakang alumni. Dr. Daniela merupakan anak kedua daripada 3 orang adik-beradik. Beliau berasal dari Ampang, Selangor, berusia 29 tahun dan telah mendirikan rumah tangga dengan pasangan beliau. Beliau mendapat pendidikan awal di rumah melalui kedai ibu bapanya. Kemudian, beliau telah memulakan sesi persekolahannya di Sekolah Kebangsaan Ampang, Selangor. Kemudian, beliau meneruskan sesi persekolahan di peringkat menengah di Kolej Yayasan Saat Melaka. Seterusnya, beliau melanjutkan pengajiannya di bidang sains melalui asasi sains di Universiti Raja Mara. Kemudian, beliau mendapat tawaran untuk menyambung pengajiannya di peringkat sarjana ijazah sarjana muda di Universiti Kebangsaan Malaysia. Dan seterusnya, beliau menyambung pengajiannya di peringkat sarjana juga di Universiti Kebangsaan Malaysia dalam bidang psikologi industri dan organisasi. Dan kemudian, beliau telah melanjutkan pelajarannya di peringkat Doktor Falsafah di University of Sheffield, United Kingdom. Pengalaman kerjaya Dr. Daniela. Pada tahun 2008 sehingga 2009, semasa menunggu keputusan peperiksaan SPM, beliau telah bekerja sebagai pembantu jualan di sebutik pakaian Giordano di salah sebuah kompleks membeli belah di ibu negara. Kemudiannya, pada tahun 2018, beliau sekali lagi telah bekerja sebagai wakil perkhidmatan pelanggan di Pasaraya Carrefour. Dan seterusnya, pada tahun 2015, ketika beliau melanjutkan pelajaran di Sheffield, United Kingdom, beliau merupakan doctoral researcher di universiti tersebut. Dan pada tahun 2018 sehingga kini, beliau merupakan fellowship di UKM dan merupakan salah seorang tenaga pengajar di Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan. Pemilihan teori. Teori yang dipilih bagi merungkaikan perkembangan kerjaya Dr. Daniela adalah teori yang pertama, iaitu teori perkembangan kerjaya super, dan teori kedua adalah teori personality Holland. Teori perkembangan kerjaya super ini dipelopori oleh Donald E. Super pada tahun 1952. Teori ini merupakan teori yang menitik beratkan pertumbuhan dan perubahan yang dihadapi oleh seseorang individu itu berkaitan dengan isu-isu kerjaya sepanjang kehidupannya. Teori ini bersumberkan konsep-konsep kendiri yang terdapat dalam diri seseorang dan mempengaruhi pemilihan kerjaya serta kepuasan kerjaya seseorang. Seterusnya, teori personality Holland. Menurut Holland, setiap jenis personality seseorang itu terbentuk hasil daripada interaksi pelbagai desakan kebudayaan dan personal, termasuklah daripada rakan sebaya, keluarga, genetik, kelas sosial, budaya dan persekitaran fizikal. Hasil daripada interaksi tersebut akan menyebabkan individu gemar kepada sesuatu aktiviti. Justru itu, individu akan terdorong untuk membina sifat tertentu yang seterusnya akan mendorong untuk berfikir, membuat tanggapan dan seterusnya bertingkah laku dengan cara yang tertentu. Teori Holland mempunyai 6 kategori personality, iaitu yang pertama,
realistik, yang kedua adalah investigatif, yang ketiga adalah artistik, yang keempat adalah sosial, yang kelima adalah enterprising dan yang keenam adalah konvensional. Pengaplikasian kedua teori ini dalam perkembangan kerjaya Dr. Daniela, iaitu teori perkembangan kerjaya super mempunyai 5 peringkat. Peringkat pertama adalah peringkat pertumbuhan, iaitu di antara usia 4 hingga 10 tahun, kehendak seorang individu itu dominan dan peranan yang dimainkan penting dalam fantasi adalah penting bagi dirinya. Kesukaan dan minat kanak-kanak pada sesuatu adalah penentu kepada aspirasi aktiviti yang utama. Pada peringkat fasa pertumbuhan ini sedikit sebanyak telah mempengaruhi perkembangan Dr. Daniela, iaitu beliau mula mempunyai minat terhadap kerjayanya, iaitu sebagai seorang psikologi forensik pada usia 10 tahun, kerana beliau sering terdedah kepada filem dan buku-buku yang berkisahkan tentang psikologi forensik. Seterusnya adalah peringkat kedua, iaitu peringkat penerokaan. Pada peringkat penerokaan ini, individu mula mengenal pasti kerjaya yang dipilihnya, iaitu pada peringkat ini terbagi pada dua jenis, iaitu tentatif dan realistik. Pada fasa tentatif, ketika dalam penerokaan, individu mula menyempitkan pemilihannya kepada beberapa kemungkinan. Perkara ini adalah disebabkan oleh beberapa ketidakpastian tentang keupayaan, latihan yang disediakan dan peluang pekerjaan. Dr. Daniela mempunyai minat dan hal tuju ke arah pekerjaan yang diimpikan. Minat daripada zaman kanak-kanak itu menjadi ahli psikologi itu diperkukuhkan lagi apabila beliau telah mengikuti kelas kaunseling yang banyak memberikan pendedahan kepada beliau untuk menceburi bidang tersebut. Seterusnya, peringkat yang ketiga adalah peringkat pengukuhan, iaitu pada usia 25 hingga 44 tahun, individu mula mencuba, meninjau dan menilai untuk memastikan pemilihan dan keputusan yang dibuat pada peringkat penerokaan itu boleh direalisasikan. Pada tahap ini, individu mula menjawat jawatan satu pekerjaan dengan satu perasaan bahawa ia pasti akan menukar kerjayanya jika kerja tersebut tidak bersesuaian dengan dirinya, dan begitu juga adalah sebaliknya. Pada peringkat ini, Dr. Daniela merupakan seorang tenaga pengajar di Universiti Kebangsaan Malaysia. Beliau memulakan tugas tersebut ketika berusia dalam lingkungan 24 tahun, semasa beliau masih dalam mood pengajian sarjananya. Beliau telah menjadi fellowship di UKM, dan seterusnya apabila beliau meneruskan pengajiannya di tahap yang lebih tinggi, iaitu di peringkat Dr. Falsafah, beliau sekali lagi menjadi salah seorang pengajar di University of Sheffield, United Kingdom. Di sini dapat kita lihat bahawa Dr. Daniela ini minat mengukuhkan kerjayanya apabila ia melakukan pekerjaan yang sama walaupun di tempat yang berbeza. Hal ini menunjukkan bahawa Dr. Daniela ini merasakan bahawa kerjaya tersebut bersesuaian dengan minat dan kemampuannya. Seterusnya adalah justifikasi pemilihan teori. Kenapa saya memilih teori perkembangan kerjaya super? Kerana teori ini bersifat sangat komprehensif kerana semua individu akan melalui fasa yang terkandung dalam teori tersebut. Teori ini digunakan kerana ia meliputi aspek yang luas, iaitu bermula dari zaman kanak-kanak sehingga zaman persaraan. Seperti apa yang kita ketahui, teori ini mengandungi 5 peringkat, iaitu peringkat pertumbuhan, penerokaan, pengukuhan, pengekalan dan penurunan. Dan teori ini juga menjelaskan secara teliti mengenai faktor-faktor yang membawa kepada pemilihan kerjaya seseorang individu itu daripada saat mula memilih dan menjalankan, mengekalkan dan memperbaiki pekerjaan yang dilakukan. Seterusnya, bagi teori personality Holland pula, teori ini dipilih kerana ia sangat bersesuaian dengan personality seseorang itu kerana ia adalah berdasarkan minat dan persekitaran. Dan teori ini mengkategorikan individu itu kepada salah satu daripada 6 kategori yang diberikan oleh Holland, iaitu RIASEC. R iaitu untuk realistik, I kepada investigatif, A untuk artistik, S untuk sosial,
E untuk enterprising dan C untuk conventional.